mengaku dan diakui oleh Rasulullah sebagai pengikutnya. Oleh itu sekali lagi, kita tidak akan mampu menjawab soalan munkar dan nakir kalau menurut ulama. Kalau kamu di alam barzah ataupun di alam kubur, soalan pertama yang akan ditanya, siapa Tuhan kamu, siapa pemimpin kamu atau siapa penghulu kamu. Maka kita tidak akan mampu menyebut Allah sebagai Tuhan saya selagi kita belum mentaati Allah, belum lagi melakukan apa yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang, dan kita tidak akan mampu menjawab penghulu saya atau petunjuk saya, contoh saya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selagi kita belum mempunyai karakter, belum lagi melakukan apa saja kekuatan, apa saja ibadah yang dicontohkan oleh baginda. Sebab itu sekali lagi minta maaf, banyak ada technical error, banyak resah gelisahnya. Maka kekuatan yang kita nak angkat ialah bagaimana kita nak membuktikan kepada Rasulullah bahawa kita layak untuk mengaku, diakui oleh baginda sebagai pengikut baginda. Sebab itu dikatakan, kalau dai yang pernah sujud dengan penuh ikhlas, dai yang pernah sujud memang kerana Allah, mengikut apa yang ditunjukkan Rasulullah, maka dai itu akan bercahaya sebagai tanda bahawa kita layak menjadi pengikut Rasulullah. Maka sekali lagi, solat bukan sekadar main-main. Solat penentu paling utama, penentu akidah kita, penentu syahadah kita, penentu rukun iman kita, penentu amalan kita, dan penentu karakter kita. Sebab itu kita katakan, kalau kamu ingin membangun solat, maka bangunlah karakter solat. Kerana karakter dari awal. Sebab itu latih anak kamu untuk solat di umur 5 tahun, di umur 7 tahun, sampailah di umur 10 tahun. Kalau sudah 10 tahun tapi masih tidak mahu solat, maka wajar dirotan. Ini perintah-perintah. Kerana apa? Solat merupakan amalan paling besar, amalan penentu karakter, penentu akidah, penentu syariah, penentu bahawa kita benar-benar hamba Allah, ataupun penentu paling utama untuk kita mengakui bahawa saya pengikut Rasulullah. Oleh itu sekali lagi, mari kita angkat kekuatan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kerana junjungan besar telah menghadiahkan kepada kita, mewariskan kepada kita bagaimana cara untuk membentuk karakter. Karakter siapa yang kita nak ikut, karakter siapa yang kita nak pegang. Sebab itu orang yang sudah berpegang dengan tali Allah, yang sudah berpegang dengan Al-Quran, sudah bersandar dengan kekuatan panduan yang dibekal oleh Rasulullah, tidak jumpa namanya susah hati, tidak jumpa namanya ragu-ragu, tidak jumpa namanya gelisah, tapi yang dijumpai hanyalah kebahagiaan, rasa tenang, rasa lapang dan sebagainya. Maka hari ini kita nak bincang sikit apa yang dipesan ataupun yang telah dipandukan oleh junjungan besar. Kerana junjungan besar tidak bercakap ikut nafsu, junjungan besar tidak bercakap atas kehendaknya, junjungan besar bercakap atas fakta, wahyu, perintah Allah. Keyakinan ini yang membuat kita harus sentiasa membasah bibir kita dengan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebagai tanda bahawa kita memang merindui baginda, sebagai tanda kita memang mengingati baginda, dan paling utama, kita hendak mencontohi seluruh perbuatan, seluruh sasiah, cara bercakap, cara duduk, cara belajar, cara solat, cara ibadah, cara bergaul, cara memerintah, cara berperang, cara berniaga, cara mengurus keluarga, cara mengurus kehidupan, cara mengurus umat. Ini semua adalah sudah selesai dipandukan atau sudah pun dipamerkan oleh tokoh-tokoh ataupun kita kata oleh utusan utama. Okay? Utusan utama yang kita kata yang tidak akan sekali-kali mampu digoda oleh iblis ataupun syaitan, dan juga tidak mampu dipengaruhi oleh penyelewengan manusia. Inilah karakter yang sudah paling kental dibina Allah dari lahir, atau kita kata dari kecil sampailah layak untuk diangkat menjadi rasul di umur 40. Maka karakter kita terbentuk sejak kita kecil. Sejak kita kecil. Jangan kata dah besar baru nak bina karakter. Dah besar ni kita hanya nak
nak menggilap, mengambil yang cantik, mengekalkan yang cantik, membesarkan yang cantik, tetapi meninggalkan yang remeh-remeh, yang kecil-kecil dan karakter-karakter yang tidak cantik itu. Maka satu dari karakter yang kita nak bincang petang ini ialah bagaimana untuk meraih, bagaimana untuk mendapat apa yang kita katakan lapang hati. Ya Allah. Kadang-kadang kita kata nak lapang jalan, kadang-kadang kita kata nak lapang tempat duduk, kadang-kadang kita kata nak lapang tempat makan, kadang-kadang kita rasa nak lapang tempat kerja. Walaupun semua itu lapang, tapi jika belum jumpa namanya lapang hati, kita tak jumpa namanya lega, tidak jumpa namanya tenteram, tidak jumpa namanya aman. Oleh itu sekali lagi, tidak ada kelapangan lain yang paling mahal selain kelapangan hati. Sebab itu biar rumah kamu sempit, tetapi bila kamu hatinya lapang, rumah yang sempit itu tidak kelihatan dan tidak terasa sempit. Kadang-kadang rumah yang paling besar, tetapi hatinya sempit, rumah besar itu tidak membuat dia lapang hati. Sebab itu sekali lagi, lapang dada, lapang hati, lapang fikiran, lapang perasaan. Ini di antara lapang-lapang yang kita nak angkat. Sebab itu dia bermula dengan lapangnya hati. Bila lapang hati, kita kata jumpa namanya istiqamah. Bila lapang hati bernama jumpa namanya redha. Bila lapang hati namanya mampu untuk melalui ujian. Lapang hati bermakna kita tidak mudah dipengaruhi oleh iblis dan tidak mudah menjadikan kita bercakap benda-benda yang lara. Sebab itu kadang-kadang kita kata kita tidak lapang fikiran, tapi tidak lapang hati pun fikiran akan jadi kacau bilau. Kita tidak lapang emosi, supaya emosi yang tinggal dalam jiwa kita hanyalah emosi-emosi yang positif. Tidak ada yang tinggal dalam perasaan kita emosi yang negatif. Kerana apa? Emosi-emosi yang tersimpan di dalam dada kita, dalam tubuh kita, terpapar di wajah. Bila kita tidak belajar macam mana mengurus minda, macam mana mengurus perasaan dan bagaimana mengurus hati, maka kita sulit untuk menggabungkan ketiga-tiga ini, menjadikan kita mampu mengucapkan Alhamdulillah, syukur nikmat dibagi Allah. Subhanallah, dimudahkan segala urusan ya Allah. Baru kita merasa bahawa lapangnya hati lebih penting dari lapangnya dunia. Dunia boleh rasa sempit, rumah boleh jadi sempit, pejabat yang besar boleh jadi sempit kalau hatinya belum lapang. Maka hari ini mari kita sama-sama bincangkan sikit apakah agaknya modal paling penting untuk kita meraih apa yang namanya lapang hati. Okey? Kita masih bagi merujuk buku Lahtazan Dr. Aidil Al-Qarni. Kita nak dapat sampai separuh, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah beri kita panjang umur untuk menamatkan kajian pada kitab ini, insya-Allah. Jadi apa yang dibincangkan oleh Dr. Dr. Aidil Al-Qarni dalam tajuk ini ialah pertama, Ibnu Qayyim. Okey, Ibnu Qayyim seorang ulama besar menyebut beberapa hal yang membuat hati jadi lapang. Okey, hati jadi lapang dan perasaan jadi damai. Ini kekuatan, itu gabungannya. Maka dari semua faktor-faktor penting, dari semua faktor yang membuat kita boleh jadi tenteram, boleh jadi lapang, boleh jadi damai, faktor paling penting ialah faktor ketuhanan. Faktor tauhid, faktor yakin ada Allah, faktor yakin aku bertuhankan Allah, faktor yakin aku diciptakan Allah. Sebab itu qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbin nas, aku berlindung pada Tuhan yang mencipta manusia. Ilahin nas, aku berlindung pada Tuhan yang jadi sembahan manusia. Okey? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, ya Allah, sembahan manusia. Maka kekuatan ini yang nak diangkat dulu-dulu. Ini jadi modal nombor 1 untuk meraih jumpa namanya lapang hati. Sebab itu orang yang yakin seyakin-yakinnya, Allah ada di pelupuk matanya, Allah ada di depan matanya, Allah ada dalam setiap langkahnya, Allah ada melihatnya setiap masa. Dia tidak akan mudah hinggap namanya sempit hati, sempit pikiran, sempit perasaan.
Sebab itu hasil daripada kita kata dengan kebersihan dan kesucian hati, seorang yang sudah meletakkan di hatinya sepenuhnya cinta kepada Allah, percaya kepada Allah, bergantung kepada Allah, mengaku Allah itu satu-satunya kuasa paling besar, mengaku bahawa Allah lah kuasa yang memutar hidupnya, yang mengurus hidupnya, yang memegang remote kehidupannya. Maka inilah orang pertama, modal pertama yang melatih kita, yang membolehkan kita berjumpa, namanya lapang dada, lapang hati. Kerana apa? Dengan merasa Allah di sisi. Dengan merasa Allah di sisi, Allah tengok kita sekarang, di mana pun anda berada, Allah sedang menatap anda. Apa niat anda masuk ke sembang santai ini? Apa nak buat selepas habis sembang santai ini? Allah akan tengok apa proses-proses yang sudah anda ubah setelah berjumpa dengan ilmu ini. Sebab itu sekali lagi tolong tepuk dada siapa yang paling kamu sayang dalam dunia ini. Siapa yang paling banyak berjasa pada anda dalam hidup ini. Siapa yang tidak pernah tanggal sayangnya kepada anda. Walaupun anda kadang-kadang tak pernah rasa sayang kepadanya. Maka tidak ada jawapan lain. Kalau pengalaman Umi sebagai trainer, bila ditanya pada peserta, siapa orang yang paling kamu sayang di dunia, maka jawapannya tidak lain dan tidak bukan. Mungkin ibu dan ayah, mungkin suami dan isteri, dan mungkin juga anak-anak. Itu di antara jawapan popular. Sangat-sangat sulit untuk dapat jawapan. Yang paling saya sayang adalah Allah, dan yang paling saya rindu adalah Rasulullah. Ini yang kita katakan, tanggal ikatan dari awal. Tak lekat ikatan bahawa yang paling layak aku cintai ialah orang yang paling memberi aku anggota yang paling lengkap, yang memberi aku jantung yang tidak pernah berhenti, yang memutar darah aku tidak pernah berhenti, dan tidak pernah minta balasan, tidak pernah menuntut bayaran, dibekalkan oksigen sepanjang hidup, tidak pernah bayar satu sen pun. Kalau kita menyedari ini, membekalkan kita air minum yang kita tak pernah dapat air 24 jam. Kita pasti dapat air. Contoh. Sebab itu kalau kita mengambil kisah Siti Hajar saja, kita akan sangat merasa tersentuh hanya disebabkan air sahaja. Siti Hajar menjadi tokoh yang disebut hingga akhir zaman adanya babak-babak hidup yang namanya sa'i. Setiap yang menjejak kaki ke tanah suci, setiap yang buat haji dan buat umrah, pasti akan tidak pernah terlepas dari berjumpa dengan sirah tentang Siti Hajar yang berkejar 7 kali dari Safa ke Marwah tanpa jemu, tanpa letih, dengan penuh yakin bahawa Allah akan bantu dia. Akhirnya setelah 7 kali berpusing, masih tidak mendapat air, akhirnya dia pasrah. Sesungguhnya tidak ada orang yang mampu membantu aku mendapatkan air ini walaupun aku sudah lari sepenuh lelah 7 kali pergi balik. Hanya bila dia beriktikad, apabila dia mengingat kembali, apabila dia memasuk kembali ke dalam hatinya bahawa yang mencipta air adalah Allah, yang mampu memberikan air adalah Allah, maka Allah pancarkan air itu di kaki anaknya sahaja. Tidak perlu lari. Ini kita katakan keyakinan tauhidnya. Sebab itu bila dia ditinggalkan di Mekah oleh suaminya hanya dengan menjawab satu soalan. Siti Hajar bertanya, adakah yang kamu lakukan sekarang ini meninggalkan kami di Mekah dengan anak kecil ini tanpa orang, tanpa ada penghidupan lagi? Adakah ini perintahnya Allah atau perintahnya kamu, mahunya kamu? Maka Nabi Ibrahim menjawab, ini adalah perintah Allah. Maka Siti Hajar tidak lagi bertanya apa-apa, tidak lagi mengeluh apa-apa, terus menerima. Kalau ini perintahnya Allah, pasti Allah akan jaga saya dan anak saya. Maka dibiarkanlah suaminya pulang, ditinjau atau diikut dengan hujung mata hingga selesai, hingga hilang dari pandangan. Dia tidak pernah tak mengamuk, tak kata gila ke, tak kata kalau kita yang kena rasanya ngamuk dah, apa hal.